Viral di media sosial, rakaman video dashcam memaparkan insiden membabitkan beberapa buah kenderaan dalam satu kejadian berdekatan susul keluar bertam menghala ke Sungai Dua Pulau Pinang. Dalam rakaman itu, tidak diketahui punca, sebuah kereta jenis Toyota secara tiba-tiba dilihat merempuh kenderaan lain sebelum terbabas masuk ke dalam longkang. Tiada maklumat penuh mengenai insiden kerana setakat ini masih belum ada sebarang kenyataan rasmi daripada mana-mana pihak berhubung kejadian terbabit.